Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya, Intan Syafili binti Mewah Pelajar semesta akhir bagi program diploma Pasar Jualan Amalan Kekiman dan Goma Syarim Di Universiti Sultan Azlan Syah Kepala Kangsa Perak Hari ini saya akan bercadangkan tentang Jenis jenis pon, jaminan dan jadaran Dalam kecenaian syariah di Malaysia Baiklah, saya akan mulakan dengan bond Bond bermaksud surat ikatan perjanjian iaitu satu perjanjian yang mengikat satu individu dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan. Konsep bond ini boleh dilihat dengan jelas di dalam seksyen 130 Inakmen Tata Cara Syari Jenayah Syariah Perak 2004 yang memperuntukkan Apabila mana-mana orang yang dikendaki oleh mana-mana mahkamah supaya menyempurnakan suatu bond dengan penjamin-penjamin, dan di dalam bond itu orang yang menyempurnakannya mengikat dirinya untuk menjaga keamanan atau mengikat kelakuan dirinya untuk berkelakuan baik mahkamah boleh menghendaki supaya dimasukkan ke dalam poin itu satu atau lebih daripada syarat-syarat yang berikut iaitu A. Suatu syarat bahawa orang itu hendaklah berada di bawah pengawasan seseorang lain yang dinamakan di dalam buah itu selama apa-apa tempoh yang dinyatakan di dalamnya B. Apa-apa syarat bagi memastikan apa-apa pengawasan yang difikirkan oleh mahkamah patut dikenakan dan C. Apa-apa syarat mengenai tempat kediaman perkara maaf tempat kediaman pekerjaan pergaulan penjauhan daripada minuman keras atau dadah atau mengenai apa-apa perkara lain yang difikirkan oleh mahkamah patut dikenakan maka selainnya bahawa laporan ini dikenakan bagi mengawal tingkah laku tertuduh ataupun OKT ini di mahkamah ataupun juga selepas uh, OKT ini keluar ataupun diputuskan bersalah oleh mahkamah Terdapat beberapa jenis bond bagi kes jenayah syariah di Mahkamah Syariah. Yang pertama kita pergi kepada bond berkelakuan baik. Bond berkelakuan baik adalah satu bentuk perintah mahkamah yang membebaskan pesalah daripada hukuman penjara atau denda dengan syarat pesalah berjanji untuk tidak mengulangi kesalahan dan berkelakuan baik selama tempoh tertentu. Di mahkamah syariah, bond berkelakuan baik ini adalah satu hukuman alternatif yang boleh dijatuhkan oleh seorang hakim kepada pesalah, terutamanya bagi pesalah muda dan juga pesalah kali pertama seperti yang diperuntukkan oleh Seksyen 128 dan juga Seksyen 129 Enakmen Tata Cara Jenayah Syariah Perak 2004. Seksyen 128-1B Enakmen Tata Cara Jenayah Syariah Perak 2004 memperuntukkan apabila mana-mana pesalah muda disabitkan di hadapan mana-mana mahkamah atas apa-apa kesalahan yang boleh dihukum dengan hukuman denda atau pemenjaraan, mahkamah itu hendaklah sebagai ganti apa-apa tempoh pemenjaraan kerana keingkaran membayar denda atau hukuman pemenjaraan dalam kurungan B memerintahkan pesalah itu diserahkan kepada ibu atau bapa atau penjaganya atau saudara dewasanya yang terdekat atau kepada mana-mana orang lain sebagaimana di ditetapkan oleh mahkamah apabila ibu atau bapa penjaga saudara atau orang lain itu menyempurnakan bond dengan penjamin sebagaimana yang dah oleh mahkamah bahawa dia akan bertanggungjawab bagi kelakuan baik pesalah itu selama apa-apa tempoh yang tidak melebihi 12 bulan atau tanpa menghendaki mana-mana orang mengikat apa-apa bond membuat satu perintah berkenaan dengan pesalah itu yang memerintahkannya supaya berkelakuan baik selama apa-apa tempoh yang tidak melebihi dua tahun dan mengandungi apa-apa arahan kepada pesalah itu. Maka jelas berdasarkan seksyen 128 ini, mahkamah boleh memberikan bond berkelakuan baik maksimum 12 bulan sekiranya bond itu dengan penjamin dan jika jikanya tanpa penjamin, bond itu boleh dikenakan selama tidak lebih daripada 2 tahun dan bond ini mengandungi syarat-syarat yang perlu dilaksanakan oleh pesalah-pesalah tersebut. Seksyen 129 kurungan 1 Inakmen Tata Cedara Jenayah Syariah Perak 2004 pula menyatakan bahawa apabila mana-mana orang yang bukan seorang pesalah muda telah disabitkan di hadapan mana-mana mahkamah atas apa-apa kesalahan yang boleh dihukum dengan pemancaraan maka jika didapati oleh mahkamah itu bahawa dengan mengambil kira watak, latar belakang, umur, kesihatan atau keadaan mental pesalah itu atau kepada hakikat ringannya jenis hukuman itu atau kepada apa-apa hal keadaan peringanan yang dialami kesalahan itu telah dilakukan adalah suai manfaat bahawa besar itu dilepaskan dalam persyukuan akhlak atau berkelakuan baik. Maka boleh dengan tidak menghukumnya serta-merta dengan apa-apa hukuman mengarahkan supaya pesalah itu dilepaskan dengan dilepaskan apabila dia mengikat bond dengan penjamin, penjamin dah sepanjang apa-apa tempoh sebagaimana yang diarahkan oleh mahkamah untuk hadir dan menerima penghakiman jika dan apabila dipanggil dan sementara itu hendaklah berkelakuan baik. Maka Seksyen 129 ini adalah satu keringanan hukuman bond berkelakuan baik ada bagi orang pesalah muda dan juga mahkamah boleh mengambil kira faktor-faktor seperti latar belakang dan watak pesalah itu sendiri kita boleh lihat pemakaian peruntukan-peruntukan yang dinyatakan di atas di dalam kes di Mahkamah Syariah MHS lawan KPS 2019 SLR HU 1. Kes ini adalah kes rayuan di mana perayu telah dicatatkan hukuman tahanan di Baitul Esal selama enam bulan oleh Mahkamah Rendah Syariah Negeri Selangor atas kesalahan kaluat. Perayu kemudiannya merayu terhadap hukuman tersebut ke Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam. Dapatan mahkamah adalah mahkamah rayuan berpendapat bahawa hakim bicara telah terkilah dengan tidak tidak mengambil kira usia perayu yang muda iaitu berusia 19 tahun dan ini merupakan kesalahan kali pertama perayu. Mahkamah Perayuan kemudian mengenetepikan keputusan hakim syara dan menggantikan hukuman tersebut dengan bond berkelakuan baik selama satu tahun dengan syarat-syarat seperti seorang penjamin perayu dikenaki mengikuti kelas pembimbingan agama Islam selama 48 jam dan juga perlu melapor diri kepada pihak Jabatan Agama Islam. Bagi bon berkelakuan baik, kedudukan yang mahkamah sivil adalah sama. Terdapat juga alternatif hukuman iaitu bon berkelakuan baik yang boleh diberikan kepada pesalah iaitu OKT. Bagi pesalah muda dan pesalah kali pertama, bon berkelakuan baik ini telah diperuntukkan, diper, diperuntukkan di bawah Seksyen 293-1-B dan juga Seksyen 294 Kanun Tata Syarah Jenayah ini di sebelah ini adalah Seksyen 293 Kurungan 1 Kurungan B di mana ianya memberikan peruntukan ataupun bidang kuasa kepada mahkamah untuk memberikan seorang pesalah muda satu buan berkelakuan baik. Seksyen 294 Kurungan 1 ini pula memberikan bidang kuasa kepada mahkamah untuk memberikan seorang pesalah kali pertama hukuman yang dalam bentuk keringanan iaitu buan berkelakuan baik bagi contoh kes yang diputuskan di mahkamah sivil yang berkaitan dengan bond berkelakuan baik ini boleh dilihat dalam satu kes yang viral iaitu kes seorang remaja yang viral membakar kucing di mana mahkamah Majistret Kajang telah menjatuhkan hukuman bond berkelakuan baik selama satu tahun kerana mahkamah mengambil kira usia tertuduh yang sangat muda dan juga ianya merupakan kesalahan kali pertama remaja terbabit Seterusnya, kita beralih kepada jenis bon yang seterusnya iaitu bon jaminan. Tarikh bon adalah ikatan perjanjian manakala jaminan bermaksud pembebasan sementara seseorang berada dalam kawalan undang-undang oleh PPA, polis atau mahkamah sementara menunggu perbicaraan atau rayuan terhadap hukuman. Maka bon jaminan ini adalah satu pelepasan bagi tertuduh dengan satu ikatan perjanjian. Terdapat beberapa jenis jaminan. Yang pertama ialah jaminan tanpa penjamin. Pon jaminan tanpa sebarang penjamin atau syagaran. Orang yang dijamin hanya diikat dengan penjanjian atau membayar kepada kerajaan amount tertentu sekiranya melanggar syarat bond seperti tidak hadir ke mahkamah. Yang seterusnya adalah jaminan dengan penjamin. Penjaminnya ini memerlukan penjamin di mana bukan sahaja orang yang dijamin mempunyai kewajipan untuk hadir ke mahkamah, tetapi penjamin juga mempunyai kewajipan dan tanggungjawab untuk memastikan kehadiran orang yang dijamin oleh beliau. Syarat ini menjadi penjamin, syarat untuk menjadi penjamin ialah penjamin harus berkemampuan beragam Islam, mempunyai pertalian dengan orang yang hendak dijamin dan merupakan penduduk tetap di dalam satu negeri. Seterusnya adalah jaminan dengan cagaran. Jaminan dengan cagaran. Cagaran ini bermaksud Berdasarkan kamus Dewan bermaksud barang yang dijadikan sebagai taruhan apabila berhutang atau barang yang dikadaikan. Dari segi undang-undang cagaran -undang, merujuk kepada aset atau harta yang ikat kepada satu perjanjian dengan mahkamah. Jaminan dengan cagaran bermaksud mahkamah melepaskan OKT dengan jaminan dan juga cagaran yang boleh di yang boleh jadi dalam bentuk harta atau sesuatu yang penting dan berharga bagi OKT tersebut seperti wang, pasport ataupun geran tanah. Seterusnya jaminan yang jenis jaminan yang terakhir adalah jaminan dengan cagaran dan juga dengan penjamin. Mahkamah boleh melepaskan OKT secara sementara dengan jaminan dan OKT perlu menyediakan cagaran dan penjamin. Sebagai sebagai contoh, mahkamah boleh melepaskan OKT dengan jaminan dan penjamin seorang dan juga cagaran iaitu pasport harus diserahkan kepada mahkamah. Contoh kes yang boleh kita lihat berkenaan dengan jaminan adalah satu kes di mana melibatkan Raja Bawmuh iaitu ritual menolak banjir. Raja Bawmuh iaitu Ibrahim Maksim dan sepupunya Suliha Abdul Hamid telah ditahan dan disiasat bagi kesalahan mencela dan menghina agama Islam. Siasatan belum selesai dan pendakwaan membuat permohonan di, makam, di bawah atas seksyen 22 enakmen -in cara jenayah syariah perak 2004, mahkamah rendah syariah perak kemudian ipoh perak kemudiannya membenarkan permohonan tersebut dan kedua OKT ini diberikan bon jaminan dengan cagaran sebanyak 3,000 seorang dan pejamin seorang daripada kalangan ahli keluarga Jaminan bagi memastikan kehadiran OKT ini Cukup terpakai di Mahkamah Sivil. Seksyen 74 kanun tata cara jenayah, jenayah, tata cara jenayah juga telah memperlukan bahawa OKT boleh dijamin di mahkamah sivil. Seksyen 74 menyatakan bahawa bagi mengekalkan keamanan dan menjaga kelakuan baik OKT, maka mahkamah boleh membenarkan satu perintah dengan jaminan kepada OKT ini. Contoh kes yang menunjukkan bahawa jaminan juga dipraktiskan di mahkamah sivil adalah contoh kes kes abang bas. Kes abang bas ini di mana seorang tertuduh telah dituduh bagi kesalahan amal seksual terhadap kanak-kanak di bawah seksual 14 kurungan E dan juga 15 kurungan E kurungan 3 iaitu akta kesalahan kesalahan seksual terhadap kanak-kanak 2017. Di dalam kes ini abang bas ini telah dibenarkan dengan ikat jamin bernilai RM40,000. Jenis bon lain adalah bon kehadiran. Bon kehadiran ini boleh dilihat di dalam section 40. Ini Tata cara jenayah syarikat Perak 2004 Di mana menyatakan apabila mana-mana orang yang bagi kehadiran atau penangkapan Mana-mana mahkamah diberikan kuasa untuk mengeluarkan saman atau waran hadir di mahkamah Mahkamah boleh menghendaki orang itu menyempurnakan satu buah dengan penjamin bagi kehadiran di mahkamah itu Dan syarikat 41 ini Tata cara jenayah syarikat Perak Perak pula mempertukarkan apabila mana-mana orang yang terikat dengan mana-mana bon, bon di mahkamah syariah gagal hadir maka mahkamah boleh mengeluarkan waran tangkap kepada uh, orang tersebut. Mahkamah Sivil juga mempunyai peruntukan berkenaan dengan bon kehadiran seperti yang terkandung di dalam Kanun Tata Cara Jenayah di Seksyen 49 dan Seksyen 50 Kanun Tata Cara Jenayah. Maka adalah jelas kedudukan undang-undang yang selari di mana Mahkamah Syariah dan Mahkamah Sivil juga mempunyai peruntukan yang sama berkenaan dengan bon kehadiran ini. Di mana sekiranya Mahkamah memberikan bon dan atas sekiranya OKT diberikan satu bon dan gagal hadir mahkamah mempunyai kuasa untuk mengeluarkan waran tangkap dan dan menangkap OKT bagi memastikan kehadiran OKT di mahkamah. Kesimpulannya, kedua-dua sistem mahkamah iaitu mahkamah sivil dan juga mahkamah syariah mempunyai peruntukan berkenaan dengan bond, syaminan dan juga cakaran yang membantu mengawal selia tindak tanduk tertuduh dan juga memastikan kehadiran dan keberadaan tertuduh bagi memastikan kes-kes ataupun prosedur-prosedur di mahkamah berjalan lancar dengan kehadiran pihak-pihak yang diperlukan. Ia juga mengampu mengawal tingkah laku individu semasa kes berlangsung dan setelah kes diputuskan oleh mahkamah. Sampai di sini saja perbentangan saya. Saya ucapkan terima kasih atas semua yang berdengar. Sekian terima kasih.